Abah dulu masuk sekolah. Dia orang mengajak je, Pak. Jadi begitulah. Dalam hati saya rasa ceria lah. Kerana boleh juga berkata-kata lawak sembang di sini. Hari ini alhamdulillah lah. Tapi saya ada pengalaman juga. Saya pergi buat persembahan di Tokyo, di Jepun. Kita kata api apa, dia orang duduk sengak, duduk tengok. Dia orang tak tahu bahasa kita. Saya pun duduk fikir macam mana nak buat ni, nak bagi orang ceria. Bila saya pakai topin, saya jenguk. Jenguk bahasa lama. Jenguk bahasa lama. Ada orang gelok, ada jenguk begitu. Bila dia orang gelok, kita pun gelok sama. Bila dia orang gelok, kita pun gelok sama. Derah lagi daripada dia. Barulah dia gelok je pun pun. Barulah dia gelok je pun pun. Bila nak turun pentas, orang dah bagi arahan saya, orang ambil saya turun di sana. Tapi oleh kerana permintaan ramai, dia bawa saya turun pergi ke depan gitu. Oh, dia pun nak ambil gambar. Angguk, tapi kena angguk lepas tu. Saya ni orang kampung, orang Malaysia tak tahu cara-cara bahagian apa menghormati orang Jepun tu. Bila kita masuk dewan, belagaklah kita orang Malaysia ni. Tak biasa. Tak biasa. Jepun tunduk gini. Lepas tu bila masuk di tempat lain pula, saya masuk dewan, saya tunduk dulu. Jepun suka. Itulah. Okay, terima kasih Cik Ramli atas perkongsian pengalaman Cik Ramli tadi. Mungkin ada pengalaman-pengalaman yang tidak dilupakan sepanjang membuat persembahan JK di hadapan audien, mungkin pengalaman yang tidak dilupakan. Ya. Panjang juga. Persembahan yang saya pergi buat tu terlalunya orang bagi masa tengah jam je. Contoh macam saya pergi buat penemahan baru-baru bulan 5 yang lepas ni di Singapura. Sekali buat penemahan tengah jam. Pi itu 5-6 hari. Buat penemahan 3 kali main bermakna tengah 2 jam saja, 1 jam setengah saja. Ada satu hari itu dia orang jom buat bengkel. Bercakap bersembang dengan saya 2 jam. Dan dia tanya cerita. Bila cerita-cerita, saya cerita sampai suruh berhenti. Ya? Okay, terima kasih Cik Ramli atas perkongsian sebentar tadi. InsyaAllah kita simpan soalan-soalan daripada audiens setelah sesi ketiga pembicaraan nanti, insyaAllah. Okay, untuk sesi atau pementang yang kedua, saya pementang yang kedua yang berusaha Puan Amelia binti Hashim, penulis prolifik dengan tajuknya Perbezaan Logat Bahasa Kedah Mengikut Kawasan. Saya bacakan sedikit profil Puan Amelia. Puan Amelia berasal dari Gurun Kedah. Dah mendapat pendidikan awal di Sekolah Menengah Yan Kedah sebelum menyambung pengajian dalam kursus Sarjana Muda dan kemudian kursus Sasteraan di Universiti Sains Malaysia. Beliau memulakan kerjaya sebagai wartawan akhbar Warta Darul Aman sebelum menyandang jawatan terakhir sebagai penolong pegawai penerbitan Unit Khas Penerangan Kerajaan Negeri.